Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang bersama kami secara langsung dalam program Hello Doctor TV 3. Dan hari ini penonton semua bertemankan saya Zaim Zain. InsyaAllah satu jam kita akan perbincangkan topik pada hari ini. Dan kami di kru produksi Hello Doctor Mengharapkan semuanya diberikan kesihatan yang baik. Ya? Jaga SOP dan jaga diri. Dan kalau tak perlu keluar rumah sangat, duduk rumah dan diam. Okey, macam biasa kalau anda sebenarnya nak turut serta Bersama kami dalam rancangan pada hari ini Nak bertanya soalan ataupun sebagainya Boleh juga ramai-ramai Terus saja follow kita punya Facebook rasmi Hello Doctor TV 3 Nanti boleh turunkan sebarang komen ataupun cadangan ataupun soalan tentang topik yang kita bincangkan hari ini. Dan juga anda juga boleh turut sama telefon kami di nombor 03 7726 1603. Baiklah, dan hari ini aa, mungkin ada orang tahu, mungkin belum ada orang tahu lagi. Kita nak bincangkan satu topik di mana ia perlu diberi perhatian bukan saja untuk lelaki malah juga untuk wanita juga sama-sama ambil peduli topik hari ini adalah awas penyakit prostat ha jadi apakah agaknya punca penyakit aa, prostat dan macam mana ia boleh menjadi kanser dan sebagainya kita akan bincang-bincangkan bersama dengan panel jemputan kita pada hari ini dan untuk itu hari ini kita teruslah bersama dengan tetamu kita aa, ramai juga nak tahu agaknya apakah apa tu prostat prostat, kenapa boleh jadi penyakit prostat, macam mana boleh jadi kanser dan sebagainya. Kami menjemput terus bersama kami hari ini iaitu Dr. Datej Daneshwar, selaku uh, pakar perunding urologi Prince Scott medical center. Apa khabar doktor? Thank you very much. Terima very kasih well. sebab sudi teman kami hari ini. Terima kasih yeah? juga. Satu topik yang bagi saya yeah. sangat menggerunkan kaum lelaki. Saya pun rasa macam gerun-gerun sejuk hari ini. Absolutely. <laughs> betul kan? <laughs> betul, betul, okay. betul betul betul. Jadi untuk anda semua <laughs> kalau ada suami-suami, ayah-ayah ke, lelaki <laughs> duduk depan-depan TV dan dengar baik-baik sebab hmm. ini antara uh, penyakit dan juga masalah yang agak bahaya untuk kita seorang lelaki. Okey, sebelum kita nak sembang-sembang lanjut dan sebagainya, mungkin ramai juga penonton yang tak tahu hmm. apakah sebenarnya yang dikatakan sebagai prostat. Ya, yeah, betul. So, dulu bila saya doktor muda, saya kerja dekat Alosta. Hmm. Dan uh, masa itu banyak lelaki tua atau macam-macam akan datang cakap Eh pakcik ini ada prostat, ada prostat. So saya pun macam keliru, apa maknanya ada prostat? Beliau kata ada prostat. Ya mm -hmm. macam you kata awak ada hati atau ada jantung. Sebab prostat itu ialah satu kelenjar yang biasanya ada yeah. dalam badan. Ada dia ada dalam badan kita. Dia, betul, dia yeah. bukan penyakit. Mm -hmm. Tapi apa dan dia nak menyatakan bahawa pakcik itu ada masalah dengan prostat dia tapi mm -hmm. mereka tak tahu sebut ...apa disease itu. Aha. So prostat ini ialah satu kelenjar yang ada dalam lelaki sahaja. Mm -hmm. Dia central untuk fungsi seksual lelaki untuk yep. fungsi pembiakan. Ah. Kita ejak, uh, fungsi ejakulasi itu dikawal oleh prostat dan prostat ini ada dua atau tiga fungsi yang utama. Satu ialah untuk buat satu jenis air pelincir mm -hmm. untuk melindungi sperma. Yep. Lepas itu, fungsi dia ialah untuk buat proses ejakulasi, mm -hmm. Dan juga dia ada peranan untuk uh, to prevent yeah. air kencing untuk terkeluar masa ejakulasi sebab air kencing itu akan membunuh sperma. Oh, okey. Jadi faham sikit sebanyak kat situ. <laughs> Tapi terletaknya dekat mana? So dia terletak ha. di antara pundi kencing yeah. dengan zakar. Mm -mm. Kalau in depan ni bukan ah, so ini ialah model sama sama tu kan ah, model Okey uh, so ini ialah, ialah prostat okay. dia satu kelenjar yang size di mana walnut ni di sini di sini di sini. Di sini ini prostat betul sini eh ya yeah. so okay. dia size walnut atau lebih kecil dari bola pingpong. Uh -huh. dan dia is around atau di sekeliling pipe kencing yang kita panggil urethra. Ya ni pipe kencing. Ini pipe kencing. Oh. Yang tengah-tengah ini. Jadi ini saluran kencing keluar. Betul. Di prostat kat sini. Ini prostat. Okay. Ini pun Okay. Dan ini zakar. Mhm. Mm so that is where the location is maksudnya prostat ni kelenjar betul kelenjar dia kelenjar natural atau yeah. semula jadi dalam badan lelaki ah okey jadi harap-harap semua faham dan jelas apa itu maksud prostat dan betul. fungsinya dan sebelum kita sembang-sembang <coughs> lagi doktor yeah. mungkin sekarang kita nak tunjukkan satu video mengenai penyakit-penyakit yang boleh berkait rapat dengan prostat jom kita saksikan sekarang Prostat kelenjar sebesar kacang perangan di dalam tubuh badan golongan lelaki. Antara masalah yang boleh berlaku pada prostat adalah seperti keradangan, benign prostatic hyperplasia dan kanser. Keradangan menyebabkan berlakunya pembesaran pada prostat. Antara gejala penyakit ini ialah sakit dan susah membuang air kecil. Seseorang itu akan membuang air kecil dengan kerap dan secara segera. Penyakit ini lazimnya berlaku dalam kalangan lelaki berusia kurang daripada 50 tahun. Masalah ini disebabkan infeksi bakteria, kecederaan atau masalah imun. Benign prostatic hyperplasia (BPH) pula lazimnya berlaku pada golongan lelaki mencecah usia 50 tahun. Antara faktor-faktor yang menyumbang kepada penyakit ini adalah sejarah keluarga, penyakit diabetes dan obesiti. Di Malaysia, kanser prostat merupakan antara kanser yang paling kerap dihidapi oleh golongan lelaki, terutamanya apabila usia mencecah 50 tahun. Pada peringkat awal, penghidap tidak akan mengalami apa-apa gejala. Dan ini adalah sebab mengapa ujian saringan untuk penyakit ini amat penting, terutamanya ketika usia semakin meningkat. Itu dia. Menurut video tadi, dikatakan uh, uh, prostat, masalah prostat ataupun kanser prostat ini paling kerap berlaku untuk lelaki di Malaysia juga. Dan katanya usia 50 tahun antara yang berisiko. Tapi doktor ada kata tadi bukan 50 tahun saja ke atas yang perlu risau. Seawal usia berapa yang sewajarnya kami perlu risau? Actually masalah prostat ini boleh berlaku lepas umur 30 dan di atas. 30 ke atas. Yes. Ah, Okay. Most data menunjukkan bahawa kebanyakan orang umur 30 dan atas mungkin ada simptom-simptom yang ada kaitan dengan penyakit di kelenjar prostat. Mm -hmm. Tapi bila kita cakap tentang prostat kita selalunya takut kanser. Yeah. Well, kanser itu memang ini satu kanser yang paling utama dalam lelaki sebab prostat ini dalam lelaki saja bukan? Perempuan tak ada. Mm -hmm. So, yes, it is a problem tapi nasib baik selalunya kanser ini dalam umur yang lebih uzur, mm -hmm. 50 dan di atas. Tapi yang purpose of us today is to let para penonton tahu bahawa bila muda juga penyak, mungkin ada penyakit dalam prostat mm -hmm. dan memang ada cara untuk rawatkan itu supaya your quality of life can improve. Hmm. Ya. Yeah. Cuma penonton perlu tahu di mana uh, kalau ada masalah apa uh, tu prostat tidak bermaksud kanser. Ada dua perkara. Betul. Masalah prostat atau kanser prostat. Yeah. So, Okey, bagi penonton penonton macam mungkin kaum-kaum uh, lelaki menonton sekarang ini kan. Yeah. Ada tak antara uh, benda-benda ataupun gejala-gejala yang kita boleh sedar sendiri. Oh, saya ada masalah prostat ni. Apa antaranya doktor? So, untuk kanser prostat selalunya the first line ialah kita buat test darah, ada satu marker kita tengok, lepas itu marker jika itu tinggi baru kita akan tahu. Tapi itu selalunya kita syorkan untuk lelaki yang lebih 50 tahun dan di atas. Tapi untuk lelaki yang lebih muda atau actually in general, apa-apa mm -mm. simptom yang menyatakan bahawa tabiat kencing dah tukar. Mm -hmm. Tabiat kencing dah tukar mana ni apa? Seperti kekerapan kencing, yeah. kelajuan kencing, mm -mm. bangun malam nak lah kencing, yeah. atau desakan kencing, kencing yeah. sampai tak boleh tahan, kena lari kencing. Mm -hmm. Sekarang dulu minum empat gelas kopi pun tak ada apa, sekarang yeah. minum setengah gelas kopi pun nak pergi kencing. Itu bukan salah kopi, itu kemungkinan besar ada masalah dengan prostat mm -hmm. ataupun di kencing. Yeah. So, basically jika ada apa pun yang dah tukar dari segi tabiat kencing dan dia mengganggukan quality of life anda, you should get somebody to see it atau hmm. kena dapat attention. Yang itu mau kepada uh, cancer, gejala cancer ke, ke penyakit prostat? Itu dalam mau towards penyakit prostat. Ah. Masalah hmm. ini ialah prostat itu satu kelenjer bila ada bengkak uh -huh. atau ada kanser yeah. atau ada inflamasi uh -huh. dia punya net result ialah bengkak. Bengkak sebab apa itu lain. Ya. Yeah. So bila uh -huh. dia bengkak, dia akan menyebabkan salur kencing yang melalui prostat itu jadi sempit uh -huh. atau terganggu. Uh -huh. So simptom dia sama. Yeah. Memang kanser ada simptom-simptom yang dia aneh sendiri uh -huh. tapi itu selalu dalam stage 3 atau 4 sahaja. Uh -huh. Rawat yang so, awal dulu. Ya, awal kena rawat yang awal dulu, mm -hmm. betul. Okay. So, you must realize that the symptoms can be the same atau dia hampir sama tapi tak semestinya dia cancer. Betul. Mm -hmm. Okey, faham. Okey, jadi tadi saya ada jemput juga penonton untuk cuba turunkan soalan dekat Facebook kita. Jom kita bacakan soalan yang dikirimkan sekarang. Daripada uh, Encik Asri Badron, katanya, Okey, hello doktor. Saya nak tanya, masalah prostat bolehkah menyebabkan mati pucuk. Ah, ini antara soalan yang doktor katakan paling famous orang nak tahu. <laughs> Tapi kami tak akan jawab sekarang. Kami akan jawab jawapan ini sebentar nanti selepas kita berehat seketika. Jadi jangan ke mana-mana. Okey, selamat kembali bersama kami dalam rancangan Hello Doctor TV3 dan mungkin baru yang bersama kami hari ini Topik hari ini kita bincangkan tentang penyakit prostat. Ha, supaya penonton tak, tak keliru. Di mana prostat ni dia bukan nama uh, jenis penyakit tapi dia organ kita, kelenjar Betul. yang berada dalam badan lelaki. Jadi kita kena tahu apakah itu prostat dan sebagainya. Tadi saya ada baca satu soalan kat Facebook yang mungkin ramai orang menanti juga apakah jawapan daripada doktor. Soalannya berbunyi, saya nak tanya, Masalah prostat boleh tak menyebabkan mati pucuk. Terima kasih. Okey, sebab saya faham bila orang cakap pasal lelaki je risau mati pucuklah, tiada iritasi dan sebagainya. Okey, jawapan doktor macam mana? Okey, first of all saya nak terangkan bahawa ini satu perkara mm -hmm. atau soalan yang sangat-sangat kerap. Mm -hmm. Okey? Yep. Nombor dua, saya nak menyatakan bahawa mati pucuk ialah sesuatu atau dia ialah satu jenis penyakit, mm -hmm. right? tapi banyak orang tak ada mati pucuk. Hmm. Dia ada simptom mati pucuk di awal-awal tu. Dia simptom dia ialah simptom, mat, simptom mati pucuk tapi penyakit dia bukan mati pucuk. Oh. Bila you nak cakap mati pucuk, mm -hmm. dia selalunya dia ada uh, relation dengan aliran darah atau salur darah yang dah sempit dah mm -hmm. pergi kepada penis a uh, zakar atau ada masalah dengan hormon. Yeah. Tapi banyak lelaki tak ada penyakit itu dia sehat, tak ada masalah langsung dengan salur darah, tak ada masalah dengan hormon, tapi dia ada simptom mati pucuk di mana dia tak boleh fungsi secara intimasi yang dia nak atau dihendaki oleh pasangan suami isteri. Mm -hmm. So yes, masalah prostat memang boleh menyebabkan simptom-simptom mati pucuk sebab dia memang central untuk fungsi seksual kita. Kita ejakulasi dari organ ini uh -huh. dan dari segi uh, anatomical atau saintifik prostat ini dilindungi oleh satu kapsul yang meli, uh, mengandungi saraf-saraf yang sangat penting untuk ereksi. Saraf-saraf uh -huh. itu jika terjejas atau terganggu atau ada inflamasi bila prostat itu bengkak uh -huh. atau ada kanser yeah. atau ada inflamasi saraf-saraf itu akan macam lumpuh. Okey. Bila mm -hmm. saraf itu lumpuh, fungsi ereksi takkan memuaskan. Mm -hmm. Lagi satu masalah dengan prostat ialah bila ada masalah prostat, tuan-tuan boleh ada masalah dengan ejakulasi. Mm -hmm. Ejakulasi terlalu cepat, mm -hmm. ejakulasi sakit, atau kadang-kadang tak boleh ada ejakulasi. Tiga-tiga ah. perkara ini memang akan jejaskan fungsi intimasi, mm -hmm. dan para lelaki akan ...macam labelkan diri, saya ada mati pucuk. Mm -hmm. Tapi itu bukan mati pucuk. Yeah. So that is what I think the answer is. Memang ada correlation. Mm -hmm. Memang boleh ada efek penyakit prostat... ...dalam fungsi ereksi uh, kita. Jadi kalau ada penonton sekarang... ...mungkin ada yang mm -hmm. mengalami pemahaman dia... ...dia mati pucuk. Yeah. Dia ada masalah dia, sebab kita faham-faham sendiri. Masing-masing lah kan, kan. Jadi kalau dia ada rasa mati pucuk meaning to say dia ada masalah prostatlah kemungkinan besar. Ah. Dia mungkin ada mati pucuk juga. Yeah. I mean, jika misalan orang ada kencing manis, mm -hmm. ada masalah jantung, sudah ada heart attack, sudah buat bypass mm -hmm. ke, sudah buat angioplasti, kemungkinan besar dia ada masalah dengan aliran darah kepada mm -hmm. zakar dan yang menyebabkan mati pucuk. Tapi jika tak ada gejala-gejala itu, tak ada penyakit itu, tapi masih ada simptom macam mati pucuk mm -hmm. Dan kena fikir Adakah ini ada kaitan Dengan prostat saya mm -hmm. Kena pergi ber, Kena pergi cek lah Betul Kena pergi cek Kena ada diskusi sebab Masalah Prostat ini Seperti Kita dah menyatakan mm -hmm. Dia Ialah Selalunya servis dengan apa Ketukaran uh, Fungsi kencing Atau tabiat kencing kita mm -hmm. So kadang-kadang kita tak ...macam abaikan... ...kita abaikan saja... ...tak apalah... ...tak, bangun perasan, dua, pun. tak perasan pun... Ha -ha. ...kita nak bangun dua kali... ...kencing malam... ...tak apa... ...itu ha -ha. mungkin dah tua... ...sebab ha -ha. itu... Ha -ha. Ya. ...atau sekarang tengok... ...minum satu gelas kopi... ...itu mungkin salah saya... ...saya kena lari... ...kencing setiap setengah jam... Mungkin ada orang anggap itu bagus... ...sebab dia kata cepat mencuci badan... ...tapi kita kena periksa juga. Okey, doktor katakan tadi tanda-tanda awal contoh macam gangguan kencing. Yeah. Sama ada kerap kencing yang berlebihan, yeah. setiap bangun malam tu kasih nak kencing saja atau minum air terus nak kencing. Maksudnya itu antara tanda yang kita boleh kesan sendiri. Tanda-tanda lain macam mana doktor? Ada so, lagi. So, tanda penyakit prostat boleh dibahagi kepada dua. Hmm. -mm. Tanda di mana prostat itu buat saluran kencing sumbat. Ah. So, dia sekarang susah nak kencing kencing meleleh keluar. Kena oh. terang bila kencing. Ada dua benda sekarang? Ada dua benda. Aha, Dan okay. satu lagi, dia titik-titik keluar. Satu lagi simptom ialah di mana you ada iritasi. Mm -hmm. Iritasi ni? kencing laju. Mm -hmm. Tapi macam tak lawas. Rasa macam tak habis. Yeah. Atau kena kerap, kena pergi setiap jam nak kencing. Atau kadang-kadang tak sampai tandas pun dah keluar. Mm -hmm. Atau sekarang malam kena bangun. Setiap dua jam kena bangun. So itu simptom-simptom iritasi yang juga boleh datang dari penyakit prostat. Mm -hmm. Tapi yeah. dia punya penyakit mungkin berlainan, tapi kelenjer itu sama. Tapi apa yang selalu zahim dengarkan, kat doktor bila ada orang yang macam kencing ah uh, tersangkut-sangkut, yeah. uh, kita rasa nak kencing ni, mm. dah dah duduk kat mangkuk tandas tu mm. tak keluar habis. Orang selalu gambarkan sebagai oh ada jangkitan kuman. Yeah. Betul. Tapi mm. orang tak fikir pasal prostat. So yang satu lagi mesej yang penting, jangkitan yeah. kuman atau pundi kencing atau air kencing kotor mm -mm. dalam kaum lelaki sangat jarang. Ah, kebanyakan untuk wanita. Wanita. Kalau berlaku ke lelaki, maksudnya prostat lah yeah. yang perlu kita uh, uh, apa tu, uh, periksa. Betul. Sebab okay. dia punya reason simple. Okay. Saluran Jom. kencing lelaki panjang. Okay. So, mm -hmm. untuk kuman masuk dari luar sampai mm -hmm. ke pundi kencing sangat-sangat rumit. Ah. Ta -ta -ta itu tak begitu easy. Faham. Tapi, <laughs> yeah. saluran kencing wanita pendek. Yeah. So, dia senang dapat uh, infeksi dalam pundi kencing dari luar. Mm -hmm. So bila lelaki dapat kuman dalam kencing yeah. memang itu sesuatu yang merisaukan mm -hmm. dan kita kena buat penyelidikan kenapa jadi. Yeah. So kebanyakan masa bila ada simptom-simptom yang sama dengan masalah kencing kotor mm -hmm. mungkin dia dari prostat dan bukin Bukan kencing yang kotor mm -hmm. Faham Jelas di situ ya <tuh> Okey Jadi sekali sekarang ini, sebab daripada Saya nak tanya doktor Ada juga rakan Selebriti juga Yang nak bertanya soalan Jom Kita dengarkan <tuh> Apakah soalan mereka Silakan Eh Eh Doktor Hello uh, Saya Ayif Saya nak tanya uh, Bagi seseorang Yang kencing Yang tidak lawas Apakah up Yang diperlukan Okey, kita sambung kita balik soalan ini tadi katanya kalau dah berlaku kencing tak lawas yeah. apa yang sewajarnya kita buat well jika ini kali pertama jadi dan hmm. ini baru-baru then I guess boleh jumpa doktor biasa doktor hmm. GP general practitioner yeah. untuk cek dulu adakah kencing kotor atau ada macam uh, penyakit kencing manis. Mm -hmm. Jika dah 50 lebih tahun yeah. dan uh, sekarang rasa kencing terlalu lawas, kencing itu kerap semua, mungkin you can go first point of call, see your general practitioner, tengok ada kencing manis mm -hmm. atau ada kencing kotor. Yeah. Jika tak ada benda macam itu, then selalunya lebih baik jumpa seorang pakar urology yang akan buat test-test untuk sekarang tahu ada ke ini masalah dengan bengkak prostat pun kencing yang tak begitu kuat atau ada masalah dengan salur kencing dah sumbat ke atau ada penyakit dalam salur kencing itu akan melibatkan tes tes yang tak begitu rumit, mm -hmm. satu test yang selalunya pakai urologi kita suka ialah apa kita panggil uroflow, mm -hmm. di mana kita bagi tuan-tuan kencing dalam satu mesin, lepas itu kita dapat satu graf. Oh. Dengan graf itu, kita boleh beritahu ini masalah dari pundi kencing, masalah dari prostat atau ada kemungkinan masalah ini dalam salur kencing atau tidak. Mm -hmm. Dan selalunya dengan itu, kita juga akan buat satu ultrasonografi untuk tengok saiz prostat. Ya. Yeah. Saiz itu penting, tapi saiz itu bukan semua. Sebab prostat itu mungkin membesar, tapi dia boleh membesar di luar, bukan hmm. dalam. So, bila dia membesar di luar, dia takkan menyumbatkan salur kencing. Ya. Yeah. Tapi jika prostat membesar dalam atau dalam pundi kencing, hmm. itu akan menyebabkan salur kencing jadi sempit dan itu kena dirawat dengan cara lain. Ya. Tadi selebih lagi doktor. Uh, tadi pasal kencing uh, sempit ataupun lancar sangat pun masalah. Hmm. Ada saya baca juga tentang uh, kencing berdarah. Punca kenapa dan juga ada ia juga antara <coughs> kata orang tu gejala boleh menyumbang kepada kanser prostat. Oh. Ya. Yeah. So kencing berdarah ada dua jenis. Hmm. Satu yang boleh nampak yep. dengan mata kasar, satu lagi yang kita dapat tahu dari test. Hmm. Uh, dari test uh, kencing yang kita hantar ke makmal. Dua-dua yep. pun bergantung pada umur pesakit mm -hmm. boleh beritahu cerita yang lain. Yep. Overall, bila ada kencing yang tak boleh nampak tapi boleh dikesan di makmal, ada kemungkinan 4% ada sesuatu gejala yang bahaya. Sebe 4%? 4%, 4 mm -hmm. peratus, mm -hmm. macam kanser yep. pun dikencing, Pen uh, kanser prostat mm -hmm. atau kanser dalam... Uh, apa, buah pinggang. Uh -huh. Tapi kebanyakan masa, thank God, at least for men, uh -huh. Punca darah ini ialah dari prostat yang bengkak. Yang bengkak boleh dirawat. Yang boleh dirawat. Ah, okey, so, kita gembira juga lah. Ya? So, jangan risau sangat, uh -huh. tapi memang risau yeah. cukup untuk dapat opinion dari ah, doktor. Okey, ini satu soalan daripada Facebook lah, yang juga hmm. mungkin merisaukan juga lah. Soalannya daripada <coughs> Faris Hafifi. Hello doktor, uh, saya pernah baca yang kalau kerap beronani, beronani eh, boleh mencegah kanser prostat. Betul atau tidak? Nak jawab selepas kau macam break, bukan sekarang. Oh, sekarang. Okey. Terus saya doktor. Ah, uh, soalan dia, dia beronani kerap. Mencegah kanser pula. Betul ke tak betul? Faris, ini you kena tanya saya hmm. dalam private suite saya sebab oh. bergantung berapa you bayar saya saya akan bagi preskripsi Lima kali sehari, sepuluh hari, kali sehari. <laughs> Banyak sangat <laughs> doktor. Oh uh joki. <-huh. laughs> yeah. Actually memang ada ada scientific evidence untuk menyatakan bahawa jika ada berwarna ni uh, regularly dia ada protective effect atas prostat. Memang ada. Tapi oh, nombor yeah. berapa atau berapa kerap itu masih tak boleh diterangkan yeah. atau macam tak boleh diberitahu. Okay. Frekuensi mesti macam ini baru dia efektif. Ya, Tapi organ ini seperti organ lain. Jika tak diguna, mm -mm. memang dia akan rosak dan memang mungkin akan tukar jadi kanser. Ya. Ada kemungkinan? Yes. Okay. Kena banyak study lagi lah ya tentang perkara ini. Okay. Masih tak boleh disyorkan. Tidak <laughs> tidak disyorkan. <laughs> aa, jangan. Tapi kalau kata orang lebih bagus kalau kata orang itu dah beristeri. Yes. Ada juga aa, bantuan isteri. Betul. Nanti kita akan sembang sembang pasal benda itu. Tapi anda jangan ke mana-mana sambung lagi dalam topik hari ini iaitu awas penyakit fosat selepas ini. Okey. Okey, sambung-sambung bersama kami lagi di Hell Doctor tentang topik pada hari ini iaitu tentang awas penyakit prostat. Ha, jadi kita kena berikan perhatian sebab macam-macam Zain pun ingat ke macam sekadar prostat saja tapi banyak kisah di sebalik berlakunya gejala penyakit dan boleh menyumbang kepada kanser prostat. Okey, jadi terbaca juga dekat um, satu katoran orang tu lamanlah kan hmm. tentang uh, perkara ini. Apakah dimasukkan dengan benign prostatic hyperplasia. Ha, ha. So BPH atau benign prostatic hyperplasia menyatakan bahawa prostat dah bengkak uh -huh. sebab ada lebih banyak sel uh -huh. yang bukan kanser. Okey. Okay. Ini ialah satu penyakit prostat yang sangat kerap tapi yang penting ya bu dia bukan kanser dan dia menyebabkan prostat itu jadi membesar atau bengkak sebab sekarang ada lebih banyak sel dalam prostat. Uh -huh. Kita fahami bahawa lepas umur 40 dan lebih, mm -hmm. bila kelenjar ini sedang ubah suai sendiri, mm -hmm. lebih banyak sel akan ditimbul berbanding banyak sel yang akan mati. Yeah. Sebab prostat ini insulina flux. Ada sel yang membiak, uh, tumbul, mm -hmm. ada sel yang mati. Sekarang lebih banyak sel timbul berbanding yang mati sebab itu net result prostat mm -hmm. itu bengkak. Oh, okey. Ini lain dengan penyakit lain seperti kanser di mana kanser sekarang ada sel kanser mm -hmm. yang membesar tapi net result prostat bengkak juga. Yeah. Satu lagi penyakit ialah inflamasi prostat. Ini sel jumlah sel tak tambah tapi saiz sel sekarang bengkak. Mm -hmm. Ini dulu dekat bila saya kerja kedai orang kata ada angin dalam prostat. Oh. Angin, okay. angin. So mm. ya, yeah, itu bahasa kasar untuk kata sesuatu benda dah bengkak. Mm -hmm. So net result sama juga. Dia yeah. akan dapat simptom-simptom yang sama. Mungkin dengan inflamasi prostat juga akan dapat. Sakit juga yang you takkan ada dengan BPH. Mm -hmm. Tapi BPH ini ialah sesuatu yang sangat kerap. Dia bukan kanser dan dia selalu akan mem, uh, menyebabkan simptom-simptom yang saya dah menyatakan tadi. Jadi kalau ada orang yang menghidap uh, kat orang tu uh, hmm. mengalami BPH ni, yeah. apa kesan kepada kita sebagai sebagai lelaki lah? So dia punya kesan yang utama ialah tabiat kencing akan berubah dan bila tabiat kencing itu berubah quality of life mungkin akan tukar. Seperti sekarang mungkin tuan-tuan akan takut nak pergi mana-mana di mana tak ada tandas. Ah takut tak apa tak kerja-kerja kan. Tak tak kerja-kerja. Nombor dua sekarang kena apa sacrifice benda-benda yang dulu suka minum atau makan sebab di di kita ingat benda itu merangsangkan kita untuk pergi kencing atau buat desakan. Mm -hmm. Tapi actually masalah dia, dia adalah prostat bukan benda itu. Yeah. Number 3, dia akan ganggu kadang-kadang bila kita tidur malam. Ah. Itu yang paling utama dalam orang tua-tua. Dia mengganggu kelenaan tidur. Dia mm -hmm. tak boleh tidur untuk 4 atau 6 jam berterusan. Dan sebab itu bila dia bangun pagi, dia letih, yeah. tak produktif dan juga one of the biggest problems jika orang tua-tua the be 60 70 tahun accident di mana dia jatuh sebab ter tergelincir mm -hmm. atau slippery in the toilet yeah. at night is very it can happen so is it's very important that orang tua tua should not be getting up to pass urine at night because yeah. it's good for their health Ya okey. Right. Okey, itu tentang gejala-gejala uh, ataupun penyakit yang bukan kanser. Okey, ini boleh dirawat juga ya. Betul. Dengan rawatan Betul. awal insyaAllah allah akan hilang. Yes. Dan sekarang ni kita nak tukar kepada cerita yang berbeza pula di mana nak bersama dengan seseorang iaitu namanya Puan Madinah Abu Bakar yang berpengalaman hmm. menjaga arwah suaminya yang juga menghidap kanser prostat. Hmm. Ha. assalamualaikum Puan Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar Puan? Sihat di sana? Ya, Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah Puan Baiklah Puan, terima kasih sudi bersama kami di Rancangan Hello Doktor Okey, bagi uh, pembuka lah supaya orang semua fahamkan Mungkin juga Puan uh -huh. boleh ceritakan uh, betul, Bagaimana agaknya uh, perjalanan pada awalnya arwah suami uh, Dikesan uh -huh. ada kanser prostat Macam mana Puan tahu dan arwah tahu, suami tahu? Silakan Puan Okay, terima kasih. Sebelum itu saya ucapkan terima kasih atas uh, kerana sedih untuk saya untuk sama-sama berkongsi pengalaman saya ni eh, pada hari ini. Baik, uh, pada awalnya uh, saya dapat mengesan uh, penyakit suami saya ni ada bukan kata penyakit tetapi uh, ada masalah pada suami saya ni. Ya. Apabila uh, beberapa tahun sebelum tu, sebelum dia di, di, dikesan menghidap penyakit uh, prostat ni, kanser prostat ni, dua dalam dua ke tiga tahun macam tu dia dia kencing tak lawas. Dia hmm. ada masalah untuk buang air kencing. Ya. Lepas tu dia ada masalah uh, uh, kerap ke ke toilet ke tandas dan uh, satu lagi uh, dia selalu kata kalau dia buang air, uh -huh. dia buang air kecil, dia akan rasa macam ngilu. Ngilu. Aha. Aha, okey. Teruskan Fah, ya. Dia rasa hmm. ngilu. Lepas tu um bila uh, sebelum dia uh, tahun yang dia masuk dia dia didiagnose dia di untuk kanser ni bulat pada tahun 2017, penghujung 2017 bulan 10 eh bulan Oktober uh, dia ada pembengkakan pada seluruh kaki sebelah kiri dia. Mm -hmm. Lepas tu uh, mm -hmm. saya saya sarankan dia untuk pergi jumpa doktor. <laughs> Jadi dia ni adalah jenis orang yang susah sangat apa si pergi. Yeah. pergi hospital, pergi klinik dia memang susah sangat. Yeah. Jadi mm -hmm. saya saya advise dia untuk pergi ke klinik luahlah. Mhm. Mm so bila pergi klinik luar tu saya advise dia untuk minta ubat untuk susutkan bengkak dan painkiller lah. Tapi saya cakap dengan dia sebab masa tu saya tak ada dengan dia. Saya ada dekat Sarawak sebab hmm. saya ada tugas dekat Sarawak. Jadi uh, dia pergi dan dia ambil ubat daripada doktor luar tu. Dari klinik luar. Dan saya advise dia, saya cakap tunggu untuk 4 hari lah. Tengok dia punya uh, outcome tu macam mana. Kalau tak ada, dia minta doktor untuk refer ke hospital. So memang betul selepas 4 hari tu memang tak tak ada, tak ada susut. Mm -hmm. Dia tak susut bengkak tu tak susut dan dia kata makin dia makin membengkak. Yeah. Mm -hmm. Jadi saya kata minta surat kepada doktor, daripada doktor tu mm -hmm. untuk refer kepada hospital masa tu dekat Kulim kami duduk di Kulim. Mm -hmm. Jadi uh, refer kepada doktor. Jadi dia pergi dia ambil surat tu terus pergi ke hospital Kulim dan hospital Kulim uh, buat pemeriksaan darah apa semua and then dia balik after 4 jam dia patah balik lagi ke hospital dan lepas tu dia ke saya, dia kata dia ditahan tapi dia tak tahu atas punca atas sebab apa hmm, hmm hmm boleh tak Aa, saya tanyakan tu, juga masa ketika itu berapa uh -huh. usia arwah masa arwah uh, masa tu dalam 58 58 tahun memang antara uh -huh. yang doktor katakan tadi usia 50 entah yeah, yeah. lah, memang mudah terkenalah okey yeah. jadi bila dah jumpa doktor adakah bengkak kaki kiri tu Uh, antara a uh, kata orang tu uh, simptom yang doktor kata itu kanser juga kanser uh, prostat masa tu puan. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Salah satu dia adalah pembengkakan. Dia punca bengkak pada kaki dia tu adalah apabila uh, air kencing dia tak mm -hmm. boleh keluar. Dia macam mm -hmm. water retention. Mm -hmm. Pada orang yang hamil dia yeah. macam water retention. Yeah. So uh, pembengkakan pada pada uh, uh, apa ni prostat dia tu dia dia menghimpit salur kencing dia. Ya, yeah. mm -hmm. Ah, saluran kencing dia tu so, ah, masa yang sama, kaki dia bengkak, lepas tu ah uh, dia efek pada buah pinggang dia. Mhm. Mm Dan merebak ke situlah. Yeah. Ha -ha. Ah, uh, uh, jadi buah pinggang dia dalam hari yang sama tu doktor diagnosis buah pinggang dia pun pada tahap akhir. Mm -hmm. Jadi masa diagnosis diagnose tu memang cancer tu dah stage berapa? Stage 3, 4? Diagnosis untuk cancer. Yeah. Uh, kanser cancer memang uh, last stages. Oh, stage 3, 4. Stage 4 terus. Advance. Uh -huh. Okay. Jadi ah uh, ha uh, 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 jadi mungkin juga uh, arwah meninggal tahun lepas eh 2021. Yeah. 2021 okay. tahun lepas. Mungkin yeah. juga uh, sebagai uh, Puan Marina kan, uh, sebagai seorang yang pernah menjaga pesakit kanser uh, prostat ini, ada pesanan tak buat para isteri ke yang mungkin suami-suami mereka ada gejala-gejala yang seakan sama? Silakan Puan. Ya, yeah. uh, bagi saya, saya nasihatkan sebelum ni pun arwah dulu pernah-pernah juga suarakan dia ni adalah orang yang paling susah sekali untuk jumpa doktor satu dan paling penting sekali tolong sarankan pada semua suami, anak-anak yang lelaki ke yang perempuan um, banyakkan minum air kosong. Ya. Ah, mm. uh, air kosong itu sangat penting. Sangat-sangat yeah. sangat penting. Pastikan kita cukup air dalam badan. Lepas tu pastikan uh, kalau sakit ada gejala yang yang susah kencing ke tolong terus refer kepada doktor. Mm -hmm. Okey, uh, uh, okay, Puan Marida, terima kasih banyak-banyak kerana -banyak sudi bersama kami dan berkongsikan masalah. kisah menjaga uh, arwah suami. Okey, Puan, uh, stay safe diri, Puan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Okey. Itu dia. Uh, kalau dengarkan tadi kisah puan Mariah tu, okey, apa kita bincangkan tadi tanda-tanda yang awal contoh susah nak kencing atau Betul. terlebih kencing. Betul. Tapi uh, melihat kepada arwah uh, suami kepada puan Mariah tadi, yeah. separuh kaki kiri pun membengkak yeah. akibat saluran kencing tersumbat. Itu pun antara sering kali so, berlaku. Itu ke apa? Me memang tak sering berlaku. Tapi yeah. dia memang satu simptom atau sign hmm. bahawa disease atau penyakit kanser itu dah meribak. Ya. Yeah. Dah keluar. Hmm dan boleh menyebabkan either buah pinggang sumbat atau kadang-kadang kelenjer limfa dah hmm. terlibat juga. Yeah. So yes, very sad uh, kita harap mm -hmm. dalam masa depan orang takkan sampai tahap macam itu. Mm -hmm. Dia akan datang jauh lebih awal sebab yeah. penyakit prostat ini jika dikenal atau dikesan awal memang ada rawatan especially ha. for cancer prostat. Ya. Yeah. Yeah. Macam kita rawatan kamu juga ramai orang nak tahu juga macam saya nak tahu kan. Bila kita ada gejala-gejala ataupun okay. ada Uh, penyakit prostat Apakah agaknya Antara bentuk rawatan hmm. Yang ditawarkan yeah. Untuk mereka yang menghidap ini So um, Standard Selalunya treatment Ialah Untuk First mm -hmm. Interview pesakit yeah. Untuk dapat tahu Apa masalah dia mm -hmm. Berapa dia ganggukan Kehidupan dia mm -hmm. Dan juga You kena tengok Apa Lifestyle Pasien itu yeah. Umur dia berapa mm -hmm. Kerja apa Dah kahwin tak kahwin sebab apapun rawatan kita buat mm -hmm. atas dia, boleh ada kesan sampingan yang lain juga. Yeah. So, rawatan prostat ini memang nak cakap macam bespoke. You mm -hmm. have to tailor it according to the patient. Tapi memang ada rawatan-rawatan yang standard yang selalunya akan disyorkan bila you ada masalah dengan mm -hmm. prostat. Yeah. First, selalunya lifestyle modification. Mm -hmm. Maknanya modifikasi lifestyle jika tak minum cukup air atau mm -hmm. minum terlalu banyak air. Atau tabiat minum terlalu banyak kafein. Jika itu menyebabkan you bangun malam kencing, itu mungkin akan ditukar. Mm -hmm. Nombor dua, Standard rawatan ialah ubatan. Ubatan untuk kurangkan ketegangan prostat Aha. supaya sebab di tengah-tengah uh, prostat uh, selalu kencing itu ada otot yang jadi tegang sebab prostat membengkak. Mm -hmm. So kita bagi ubat untuk kurangkan ketegangan, muscle mm -hmm. relaxation yang akan menyebabkan kencing keluar lebih senang mm -hmm. dan itu akan Uh, memudahkan tabiat kencing dan juga improve quality of life. Tapi dia mungkin ada kesan sampingan dia sendiri. Mm -hmm. Third, yeah. Yeah, sorry, silakan. Yeah. Third, of yeah. course, is surgical option. Okay. Ha, mm -hmm. Pembedahan. Yang paling standard atau kita panggil gold standard rawatan prostat ialah rawatan TURP mm -hmm. atau macam nak kata mengkikis atau cangkul prostat oh, untuk yeah. buat salur kencing lebih lebar. Mm -hmm. Itu dah buat Uh, for many many years and that is the gold standard for treatment yeah. tapi dia memang ada komplikasi dan problems dia sendiri mm -hmm. sebab itu sekarang ada cara-cara lain yang lebih inovatif yang alternatif mm -hmm. kepada itu guna laser guna yeah. steam mm -hmm. guna air panas yang mungkin boleh di uh, apa boleh di syorkan kepada pesakit yeah. jika setuju lah yeah. mm -hmm. so memang there is a treatment option which can be offered to everyone. But first the patient has to come to us. Betul. Jadi kita sebagai seorang uh, ah lelaki khususnya kan, yeah. kita kena faham badan kita. Uh, apa masalah kita, jangan malu jangan segan yeah. terus jumpa doktor sebab lain orang lain cara rawatan dia. Banyak lagi yang akan saya tanya doktor termasuk antara uh, langkah pencegahan awal dan sebagainya. Hmm. Semua itu akan akan bincangkan sekejap lagi. Jadi anda semua jangan ke mana-mana. okay lagi bersama kami dengan Dr untuk topik kita awas penyakit prostat. Okey jadi terbaca dua jenis rawatan lah, yang mungkin cara awal. Yang saya agak keliru juga doktor eh. Okay. Satu tentang PSA iaitu uh, prostate specific antigen right. dan juga biopsi iaitu mengambil kelenjar itu keluar sedikit untuk buat ujian. Yang mana satu sebenarnya? Okay. Yang sewajarnya dilakukan dulu. <laughs> Alright. So PSA ialah sejenis protein yang mm -hmm. kita dapat dalam darah kita. Ambil darahlah tu. Ya, yeah, so kita kena mm -hmm. ambil darah dan sukat. Mm -hmm. level PSA ini kita tahu jika PSA ini lebih dari satu tahap, mm -hmm. dia ada risiko kanser. Yeah. Bila dia kurang dari tahap itu, risiko kanser sangat-sangat kurang dan mm -hmm. kita tak payah fikir atau bimbang tentang kanser. Oh. Okay. So mm -hmm. itu ialah first point of call selalu. First thing yang akan dibuat bila you jumpa doktor dan jika you buat screening mm -hmm. untuk kanser. Lepas itu bila PSA itu didapati tinggi, doktor itu mungkin akan syorkan sekarang kena buat satu prosedur nama dia biopsi. Mm -hmm. Biopsi itu ialah untuk ambil isi mm -hmm. dari prostat yeah. untuk hantar untuk kajian untuk tengok ada sel-sel kanser atau tidak. Itu kalau ada kalau kalau didapati uh, tinggi chances kanser baru buat baru biopsi kita itu. buat. Sebab Masalah dengan kanser prostat ialah kliniknya mm -hmm. atau secara klinikal memang, memang tahap 3 atau 4 sahaja yang boleh dikesani. Okay. Tahap 1 mm -hmm. atau tahap 2 kanser prostat tak boleh didapat tahu dari pemeriksaan fizikal. Jadi mm -hmm. so, selalunya dia akan dapat, uh, dapat dikesan bila PSA itu tinggi dan lepas itu kita buat biopsi. Mm -hmm. Kalau ada ada kalangan mereka yang nak awal-awal buat dulu PSA tu, dia tu mengambil kena buat PSA, ambil ujian darah dulu. Ujian darah dulu. Dan bagaimana kata orang tu kalau dah tahu adalah ada peluanglah untuk sembuh sebenarnya untuk rawatan dan sebagainya. Boleh yeah. Bolehlah. Memang jika dia yeah. tahap satu, kedua atau even kadang-kadang tahap tiga yang awal, mm -hmm kanker prostat boleh dirawati. dan kadang-kadang hmm. boleh dihapuskan juga. Ah, okay. jadi kena kesan awal lah sebenarnya. Memang. Lagi satu ada orang mencadangkan juga sebenarnya kalau boleh kita kena buat uh, pemeriksaan tersebut untuk lelaki eh 5 tahun sekali. Untuk pasal kita up to date dengan badan kita sendiri. Betul. Apa yang kita actually syorkan hmm. untuk lelaki ialah lepas umur 50 tahun hmm. sekurang-kurangnya 2 tahun sekali. 2 tahun sekali. 2 tahun ah. sekali. Ada tengah <coughs> tempat di dunia di mana, especially di negara mm -hmm. barat, di mana kesyorkan yeah. setahun sekali juga ada. Tapi untuk Asia, saya rasa dua tahun sekali memang is a fair balance. Tapi bukan lima tahun. That's too long. Mm -hmm. Terlalu jauh. Ya. Yeah. Tadi doktor cakap pasal BPH, kan? Ya. Yeah. Bagaimana pula rawatan dia? Kalau boleh doktor cakap saya ringkas pasal penonton dan prosedur dia. Macam mana doktor? BPH tu pula. So, untuk BPH, satu ialah lifestyle modification. Mm -hmm. Jika itu tak kerja... Ubatan dulu, standard treatment. Mm -hmm. Ubatan ada dua jenis. Satu ialah itu muscle relaxant mm -hmm. untuk membolehkan kencing keluar lebih cepat, lebih lawas. Ada satu lagi ubat untuk kurangkan saiz prostat. Mm -hmm. Tapi itu kena makan untuk jangka panjang. Mm -hmm. Nombor tiga ialah old, uh, pembedahan. Pembedahan yeah. prostat pun ada beberapa jenis yang akan melebarkan uh, saluran kencing untuk membolehkan tuan-tuan kencing dengan lebih lawas dan harap-harap akan ada kurang desakan dengan kencing. That is the standard uh, protocol yang kita akan follow. Mm -hmm. First, second, third. Kalau dah buat uh, semua rawatan tersebut, adakah kita akan totally uh, sembuh ataupun <coughs> kena jalani lagi rawatan sama kalau kembali kembali semula? So, ada kemungkinan ha. jika kita makan ubat, mm -hmm. ubat itu nanti lepas beberapa tahun akan kurang kesan. Mm -hmm. So, selepas itu you kena fikir tentang option pembedahan. Mm -hmm. Juga lepas dah buat pembedahan, ya. bergantung jenis pembedahan yang kita buat, ya. prostat itu boleh membesar balik. So mungkin hmm. gejala BPH itu akan jadi balik juga. Sebab prostat itu tak dibuang penuh. Hmm. Dia buang sedikit sahaja. Hmm. Prostat itu ditinggalkan. Sebab ya. jika you buang prostat sepenuhnya, dia akan menyebabkan sexual dysfunction. Sekarang hmm. lelaki itu tak boleh ada ejakulasi dah. Ya. Uh -huh. So memang nak buang prostat itu, untuk kanser sahaja. Mm -mm. Bukan untuk BPH. Ya. Yeah. Right? So, yes, penyakit ini boleh ulangi. Memang yeah. boleh. Okey, dari segi gaya hidup kita, doktor yeah. eh, saya terbaca ada macam macam a mungkin boleh menyumbang kepada penyakit aa, prostat ni. Antaranya seperti itu untuk lelaki kan. Doktor boleh cakap betul atau salahlah. Betul ke macam contoh tabiat merokok, yeah. untuk lelaki, terlalu kerap, bad, saiz badan kegemukan, ya, aa, tak aktif beriadah, yeah. pemakanan, mungkin juga keturunan dan yang akhir, kelenjar tidak aktif kurang pengeluaran <coughs> air mani itu antara yang Zain dah baca yeah. uh, risiko boleh terkena penyakit uh, prostat ni saya uh -huh. setuju dengan semua itu Memang semua betul? semua faktor-faktor itu ada uh, chances. chances ada in, apa implication atas mm -hmm. kesihatan prostat anda mm. all of those so berat badan terlalu besar mm -hmm. Uh, apa lagi apa a, tidak aktif berada berada itu mm. 100% has definitely got a role people yang uh, belah uh, for exercise especially yeah. untuk lelaki resistance training iaitu mm. ambil angkat berat mm. supposed to be protective mm. for against prostate cancer ya yeah. nombor keturunan memang itu sangat penting jika you are the, uh, saudara first degree relative maknanya Bapak Mm -mm. adik atau abang ya yeah. yang menyidap penyakit prostate cancer risiko anda sangat tinggi uh, kalau dah ada kanser prostat betul kalau kata keluarga dia ada uh, kanser barah payudara mak dia itu lain tak kena mana tak. eh itu tak semasa terbaca juga tak ada, tak ada correlation tak, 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 ada, tak, tak, tak ada tak ada dia okay. punya gene lain gene lain eh ya. uh -huh. tapi proses kanser jika ada mm -hmm. then sangat penting lepas umur 40 bukan 50 40 anda kena pergi check Hmm. untuk tengok you ada gejala atau risiko kanser prostat atau tidak. Hmm. Okey, baiklah. Terima kasih, Doktor. Okey, soalan Facebook lagi kita keluarkan. Yep. Daripada Shida Burn. Hello, Doktor. Saya nak tanya. Adakah batu karang salah satu punca kanser prostat? Mm -mm. Silakan, Doktor. Right. Memang tak ada kena-mengena. Tak ada kena-mengena. Yep. Mm -mm. Bila ada batu karang dalam pundi kencing, mm -mm. itu mungkin ada risiko untuk dapat barah dalam pundi kencing mm -hmm. tapi bukan dalam prostat. Bukan dalam prostat langsung. Okey, jadi sambil-sambil kita menonton doktor, uh, mungkin juga kata orang tu nak tahu ramailah macam saya pun usia 36 tahun ni <laughs> dan nak mencecah 40 tahun tak lama lagi. Yeah. Saya perlu juga ketawaran tu a uh, risau dan sebagainya. Antara cara yang boleh kami-kami inilah hmm. lakukan untuk uh, langkah pencegahan. Yeah. Macam mana doktor? Okey, so Most important untuk saya ialah kawal berat badan. Kawal berat badan okay. nombor satu, number two mm -hmm. regular exercising. Mm -hmm. Number three ada uh, some theory to suggest mm -hmm. jika makanan anda ada daging merah yang banyak, kebanyakan mm -hmm. kandungannya daging merah itu tak sehat. So you must have a balanced meal. Mm -hmm. uh, you must have not only red meat all the time. Mm -hmm. Yeah. Number three, number four, of course ada uh some evidence to suggest orang yang suka duduk lama-lama oh sebab dia ada pressure dekat bawah sana mm -hmm. itu pun boleh menyebabkan simptom-simptom inflamasi atau bengkak prostat bukan kanser mm -hmm. bukan kanser ini adalah just simptom-simptom bengkak, bengkak prostat sebab uh, oleh itu jika boleh setiap 40 atau 45 minit berdiri jalan-jalan untuk 5 atau 10 minit dan jika kerja anda melibatkan Kena duduk untuk berpanjangan. Mungkin beli satu cushion yang lebih tebal untuk duduk. Empuklah, Empuk tak keras. Ya. Betul. Exactly. Ah, ah, ah. So those things are yang preventable hmm, yang you boleh buat. Maksudnya tidak ada spesifik sangatlah dia, cara dia. terlangkah. Maksudnya gaya hidup kita Memang. kena betul-betul sihat. Secara ringkas doktor, di hujung siaran macam ini, saranan dan nasihat doktor kepada semua lelaki di luar sana. Aa, apa macam mana boleh kita lakukan supaya kita tidak terkena masalah apa tu penyakit kanser prostat, ni, doktor? Saya rasa mungkin sangat susah untuk tak kena penyakit hmm? prostat. Sangat susah untuk tak kena. Tak kena. Saya rasa oh. kebanyakan lelaki akan ada masalah dengan prostat satu hari nanti. Oh takut dengan apa? Eh? Tapi bukan <laughs> yeah. masalah yang besar. Bukan yeah. masalah macam kanser. Aha. Masalah bengkak ke ada inflamasi. Yang penting ialah kena sedari bahawa masalah ini ialah sesuatu yang jadi boleh jadi lagi teruk. Mm -hmm. Nombor dua, dia akan jejaskan quality of life saya mm -hmm. atau tuan-tuan. Nombor tiga, sekarang memang ada rawatan. Rawatan-rawatan yang perani jenis, rawatan yang standard, rawatan yang alternatif mm -hmm. macam acupuncture, shockwave therapy, yeah. banyak mm -hmm. ada yang yang boleh uh, okay. membolehkan yeah. tuan-tuan mm -hmm. hidup dengan lebih senang yeah. dan juga Aha. fungsi seksual yeah, okay. boleh di improve atau yes. boleh di dioptimiskan. Alright doktor. Terima kasih doktor Terima kasih. bersama kami sepanjang sejam ini doktor Datesh Daneshwar selaku pakar perunding urologi Prince Court Medical Center. Sudi bersama kita hari ini untuk berkongsi tentang masalah penyakit prostat. Terima kasih doktor. Terima kasih. Minggu hadapan kita ada topik yang uh, lain iaitu topiknya glaukoma pencuri senyap penglihatan. Okey. Terima kasih semua sekali daripada saya Zaim Zadi. Kita jumpa lagi minggu depan insya-Allah. Assalamualaikum. Stay safe. Bye bye.